Baru sekarang saya faham bahawa pelancong daripada negara China nak datang ke Malaysia sebab papan tanda dalam bahasa China. Saya tak terfikir genius Datuk Seri Tiong King Sing. Baru hari ni saya faham bahawa pelancong daripada China, warga negara China duduk di Beijing, Shanghai, Guangzhou, bincang dengan family mereka, jom kita pergi ke Malaysia sebab ada papan tanda Cina kat sana. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 134 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, tinggal beberapa episod lagi sebelum akhir tahun dan seperti mana yang kita telah rancang, akhir tahun ini mungkin kita akan bercuti dan tidak ke udara dalam 2 minggu yang terakhir bulan 12. Syaril pun ada perancangan, saya pun mungkin ada perancangan untuk bersama dengan keluarga. Dan kita akan simpan satu episod istimewa yang akan menjadikan episod year end kita. InsyaAllah. Ya, insyaAllah. Syaril, sekarang ni musim cuaca hujan. Ya, betul. Musim monsun dan kita sangat-sangat prihatin dan risau dengan apa yang sedang berlaku seperti tahun-tahun sebelum ini di bahagian negeri-negeri utara dan juga pantai timur. Kita harap bahawa pasukan keselamatan dan juga penyelamat dan kesihatan dan semua yang terlibat dalam jawatankuasa banjir di peringkat daerah ini dapat menjalankan tugas dengan baik untuk memastikan bahawa mangsa ataupun rakyat yang terkesan dengan banjir ini dapat ditempatkan di pusat pemindahan sementara, dapat dijaga kebajikan mereka, dapat makanan yang mencukupi dan tidak ada malapetaka yang besar yang jatuh pada mereka lah. Betul. Memang insiden yang setiap tahun berlaku dan setiap tahun juga kita mendoakan agar tidak ada mangsa banjir yang kehilangan nyawa dan segala kesusahan itu dapat diredakan, insya-Allah. Ya. Syaril, saya nak bagi sedikit update kepada pendengar dan penonton setia Keluar Sekejap. Semenjak sebulan yang lepas, lebih kurang, kita telah memperkenalkan satu produk baru iaitu Berita KS. Berita KS yang kita muat naik setiap hari, beberapa berita yang menarik ataupun yang kita rasa menarik, yang mudah dikongsi bersama dengan kawan-kawan, dengan ahli keluarga, yang boleh mencetuskan perbualan dan juga perbincangan di kalangan anda dan juga rakan-rakan anda. Cuma saya nak laporkan bahawa untuk bulan pertama, Syaril, views kita hanya buat 95 post saja melalui 4 platform media sosial. Ya. Views kita 10 juta. Wih, dahsyat. 10 juta. Ya. Boleh tahan. Ya. Dan yang paling yang juga terbaik adalah shares 31,000, komen 53,000. Jadi kita harap bahawa engagement ini akan naik dan mungkin untuk tahun 2025 KS bukan hanya dikenali sebagai podcast yang paling popular di Malaysia tetapi juga sumber berita yang sahih dan kredibel. SK, sahih dan kredibel. Dan mungkin boleh mengambil alih tempat berita, portal-portal berita yang lain lah yang kurang sahih dan kurang kredibel. Okey. Apa cerita ini? Ya, kita ada beberapa berita yang hendak kita, banyak sebenarnya kita nak go through. Banyaklah ini, berat. Pertama kita nak cakap tentang cadangan pindaan Akta Komunikasi dan Multimedia, CMA. Akta ni tak Akta 1998. Ini Akta MCMC lah, senang cerita. KJ, ini adalah susulan berita Julai dahulu bahawa platform media sosial, pesanan internet, semuanya wajib mohon lesen mulai 2025. Lesen untuk beroperasi. Cuma pada berita Julai tempoh hari yang saya faham, ia tidak memerlukan pindaan akta pada ketika itu. Ia pindaan pada peraturan lah kot.
ni adalah untuk mengelak katanya financial scam, cyberbullying, sexual crimes dan jenayah-jenayah yang memang kita kecam dan kita nak elakkan. Kita dah buat ulasan tentang kekhawatiran adakah perkara ni boleh disalahguna. Tapi itu cerita Julai. Cuma sekarang ni ada satu lagi idea untuk bukan hanya mewajibkan daftar tetapi mewajibkan syarikat media sosial mendedahkan identiti pengguna mereka. Yang ini perlu kepada pindaan. Barangkali ini antara inti kepada pindaan Akta Komunikasi dan Multimedia ini. Saya rasa kalau kita khawatir tentang isu Julai ni, yang ini pun ada kekhawatiran, dan the underlying issue here is trust lah. Tahap kepercayaan kita kepada pihak berkuasa, meskipun atas kertas ada rasional yang asas, tetapi risiko salah guna itu memang wujud dan memang hadir kekhawatiran tersebut. PJ? Saya rasa salah satu daripada ancaman besar yang dihadapi oleh bukan hanya rakyat Malaysia tetapi di seluruh dunia adalah ancaman cyber sekarang, iaitu jenayah cyber. Kalau satu ketika dahulu kita melihat bahawa dunia maya ini digunakan untuk tujuan radicalization. Mungkin ada kumpulan-kumpulan puak-puak pelampau teroris ini yang menggunakan alam maya dan juga media sosial untuk meningkatkan radikalisme di kalangan anak-anak muda, untuk rekrut anak-anak muda menjadi ahli kepada kumpulan pelampau mereka ataupun pengganas mereka. Tetapi sekarang ini ancaman itu telah berubah. Itu masih lagi ada, tetapi ancaman itu sudah pun pergi kepada jenayah cyber, sudah pun pergi kepada identity theft, sudah pergi kepada scam, dan mungkin ini boleh membawa kepada jenayah seperti human trafficking dan sebagainya. So kita tak boleh ambil mudah, dan kekhawatiran dan kerisauan kerajaan terhadap ancaman jenayah cyber ini adalah sangat-sangat tepat. Ya, itu saya tak nafikan, dan kita tidak menolak bahawa kalau itulah niat dia, memang niat itu adalah murni dan baik. Sebab bagi saya secara peribadi, saya nampak bahawa cyber threat and cyber crimes is the big battlefront of the next 10-15 years or so. Ini termasuklah penyebaran maklumat palsu melalui platform atas talian ataupun dalam talian yang menyebabkan kemudaratan kepada pengguna, kepada rakyat dan juga kepada kestabilan negara. Sebab kalau itulah tujuan untuk mengadakan pindaan kepada Akta Komunikasi dan Multimedia, tak ada masalah. Saya rasa okey. Cuma di sini, apa yang Syaril kata tadi adalah sangat-sangat tepat, dan itu sebenarnya adalah crux of the matter. Itu sebenarnya adalah isu sebenar. Sama ada kita boleh hadkan kuasa yang diberikan dalam konteks ini, apa yang disebut oleh Timbalan Menteri Komunikasi Yang Mohamad Teo Nii Ching pada sesi Parlimen beberapa hari yang lepas, iaitu beliau menjawab soalan. Dia kata bahawa mencadangkan satu seksyen baru dalam Akta 588, iaitu Akta Komunikasi dan Multimedia, yang memperuntukkan kuasa kepada pihak berkuasa, contohnya dan termasuk polis diraja Malaysia, untuk memelihara dan menzahirkan data daripada penyedia platform media sosial. Apakah maksudnya? Maksudnya dengan seksyen baru ini, jika diluluskan, contoh PDRM boleh minta penyedia platform, contoh Meta, X ataupun mana-mana media platform yang lain termasuk TikTok dan sebagainya, mendedahkan data pengguna bagi membantu siasatan. Maknanya dia boleh paksa X, dia boleh paksa TikTok, dia boleh paksa Meta untuk memberi maklumat berkenaan dengan nama pengguna dan juga IP address pengguna ataupun apa saja maklumat yang boleh menghubung PDRM ataupun pihak berkuasa dengan pengguna tersebut. Syaril, ini adalah kuasa yang boleh dikatakan, kalau dalam bahasa Inggeris, this is quite a significant power yang diberikan kepada PDRM, dan kita tak tahu apakah ambang ancaman cyber. Kalau ambang ancaman cyber itu diletakkan sebagai ancaman terhadap
terhadap pengguna dari segi scam, dari segi kewangan, dari segi maklumat palsu yang boleh memudaratkan kestabilan negara dan sebagainya, tak ada masalah. Tapi nilai ambang itu adalah arbitrary. Kita pun tak tahu. Dan kita tak tahu sama ada bila diberikan kuasa ini, jika berlaku apa-apa kritikan yang tidak sampai ke ambang yang boleh dikatakan itu memudaratkan masyarakat, pun akan diambil tindakan. Contoh orang yang sentiasa mengkritik Menteri Komunikasi macam saya lah kan. Kadang-kadang saya pergi hentam dia, ada kalanya saya guna nama saya, kadang-kadang saya tak guna nama saya dalam media sosial. Oh ya ada. Tiap-tiap hari saya ni bot farm lawan Menteri Komunikasi. So dan dia akan cari saya lah. Dan patrol car akan datang, saya kena kutip, lepas tu Syahrir akan datang cuba bayar duit jaminan untuk keluarkan saya. Itu masalah dia. Sebab kita tahu, kita banyak TikTok kita yang tak ada kaitan dengan 3R pun telah pun diturunkan. So kita tak percaya sangatlah kepada jaminan lisan yang kita terima ni. Macam mana Syaril? Saya fikir tak kira siapa yang berada dalam kedudukan kerajaan dan kuasa pada satu ketika, cabaran pada mana-mana perundangan ialah supaya ia tidak disalahguna. Dan bila kita bangkitkan risiko salah guna ni, jangan pula orang ambil rumusan bahawa kita tak khawatir kepada masalah asas yang membawa kepada perbincangan ni. Macam KJ katakan, kita memang setujulah dan boleh tambah lagi pada senarai yang KJ cakap tu tentang polarisasi, macam-macam fitnah dan sebagainya yang memang memerlukan tindakan. Cuma adakah ia memberikan ruang untuk tindakan itu blank check, boleh diberikan kuasa? Dan sudah tentu jawapannya mestilah tidak, tak boleh. To be fair kepada kementerian dan kerajaan, mungkin kita tunggu butiran dia macam mana. Tapi cadangan saya rasa kami di KS ni ialah mesti ada mekanisme untuk nombor satu, nilai ambang ataupun ambang kepada apa yang membolehkan pihak berkuasa minta kepada sesuatu itu, terutamanya data dan identiti pengguna. So tolong butirkan apakah ambang tersebut. Dan kedua, kalau saya boleh cadangan juga KJ, kalau boleh permohonan itu juga perlu melalui satu mekanisme untuk mengesahkan ambang itu logik ataupun ambang itu berasas. Justifiable lah. Does that mean kena ada tribunal ke? Saya tak pasti. Mungkin salah satu kaedah supaya bukan kalau menteri minta confirm boleh dapat, ataupun polis minta confirm boleh dapat. Saya fikir saya harap pihak berkuasa pun boleh terimalah bahawa untuk mengurangkan risiko salah guna yang kita sebut itu, dan bukan tentang individu pun, sesiapa saja yang pegang kuasa pada satu ketika, adakan mekanisme-mekanisme ini. Mungkin pakar undang-undang yang mendengar dan juga menonton KS boleh mencadangkan apakah yang boleh dijadikan sebagai justifiable and reasonable grounds bagi pihak seperti polis di Raja Malaysia untuk minta supaya maklumat peribadi pengguna media sosial memberi maklumat tersebut kepada polis. Sebab saya rasa di negara-negara dan jurisdiksi lain memang ada test ataupun ujian munasabah, reasonable dan justifiable. Dan bukan hanya dia boleh pergi fishing expedition lah. Dia apa-apa dia menteri kata banyak sangat yang cakap, yang hentam kita pada sekarang ni, pergi cari, round them up. Saya rasa itu yang menjadi kekhawatiran kita. Ataupun digunakan logik dan rasional yang boleh diterima tapi digunakan kepada individu yang tak relevan pun dengan apa yang digunakan sebagai alasan itu. Ya. So I think kita risau sebab rang undang-undang ni dikatakan akan dibentangkan pada bulan 12 ini, bulan Disember. Dan saya tak pasti sama ada rang undang-undang ini telah pun mendapat libat urus yang mencukupi. Saya tahu bahawa sebelum ini ada satu representasi yang telah dibuat oleh syarikat-syarikat teknologi antarabangsa yang kononnya di bawah naungan Asia Internet Coalition yang didapati tidak berapa tepat. Tetapi perkembangan ini yang dinyatakan oleh Yang Mohamad Teo Ni Ching, iaitu Timbalan Menteri Komunikasi, adalah benda baru. So saya tak pasti sama ada benda ni telah pun melalui proses libat urus yang cukup, sebab kalau ia tidak dapat menangani kebimbangan yang disebut oleh Syaril tadi dari segi ambang dia, dari segi sama ada mundasabah, sama ada boleh dijustify dan sebagainya, maka ia boleh menyumbang kepada satu lagi pindaan yang boleh dikatakan sebagai antara senarai undang-undang yang draconian.
yang pada asalnya kalau kita ikut kepada pendirian dan juga kita tengok kepada platform, policy platform Pakatan Harapan, inilah antara benda-benda yang mereka telah pun memberi komitmen untuk sama ada pindah ataupun menghapuskan. Dan seperti mana yang kita cakap dalam episod-episod yang lepas, ada beberapa akta, contohnya akta hasutan, akta kesalahan keselamatan SOSMA yang bukan hanya tidak dipinda, tidak dimansuhkan, tetapi ada juga yang kata nak diperketatkan ataupun diraikan dengan penggunaannya. Saya tak ada masalah, Syaril, kalau sekiranya mereka bila dah dapat tampuk kuasa ni, mereka admit bahawa yes, we were wrong. Bila kita dah ada kuasa ni, kita faham dan kita akui bahawa dalam negara seperti Malaysia ini perlu ada undang-undang seperti ini untuk menjaga ketenteraman dan keselamatan awam. Tetapi janganlah melaungkan reformasi, tapi pada masa yang sama kekalkan dan juga memperkenalkan akta-akta pindaan-pindaan baru yang boleh dikatakan bahawa daripada satu sudut liberal adalah usaha untuk mengekang kebebasan bersuara. Satu lagi persoalan lain KJ ialah political practicality. Adakah practicality kepada undang-undang ini macam mana akan diguna pakai terhadap syarikat-syarikat media sosial? Saya bagi contoh KJ, dalam beberapa bulan yang lepas, Meta, pengarah dasar awam dia untuk Asia Tenggara, Raphael Frankel, saya baca, telah mengatakan bahawa syarikat Meta belum lagi buat keputusan sama ada akan mohon untuk lesen media sosial. So, adakah ini bermakna bahawa kerajaan akan berani menutup Facebook? So, soalannya adalah dengan perundangan daftar ataupun yang ini, yang baru ini, kalau syarikat-syarikat media sosial yang besar ni, kalau dia buat perangai dan dia kata tak, saya takkan ikut, is there a political will? Ada tak iltizam politik dari pihak kerajaan dan kementerian untuk menutup? Well, we'll see who blinks first. Because I think ada signs, ada isyarat bahawa syarikat-syarikat media sosial ni tak semuanya akan follow je. Yeah. So dalam keadaan hari ni, kalau kerajaan meneruskan juga, like you said, they have to have the will to make sure that kerajaan bukan pihak yang akan blink dulu. Paper tiger. But if you blink first, that's it lah. Credibility pindaan dan credibility akta ni gone down the drain lah. So sebab itu poin yang KJ bangkitkan tu, konsultasi dengan semua pihak ni perlu ada dulu sebelum buat benda ni, sebab dia ada kesan-kesan yang mungkin tak dijangka. Syaril, dalam legislature ni, kita sebagai eksekutif dulu, bila kita bawa satu bil rang undang-undang pindaan ke Dewan Perundangan, Parlimen, Dewan Rakyat, legislature, kita kena pastikan bahawa ada cukup sesi libat urus. Saya terlibat dalam beberapa akta di Kementerian Kesihatan yang pada waktu itu sangat segera diperlukan. Kita buat libat urus, tetapi ada kalanya kita berjaya, ada kalanya terpaksa ditangguh ataupun dirujuk kepada jawatan kuasa. Itu akta yang ada kaitan dengan kawalan merokok. Tetapi saya melihat bahawa bila akta itu cuba dibawa tanpa usaha untuk mendapat pandangan dan juga libat urus yang mencukupi, ia akan berdepan dengan masalah. Tadi kita sebut tentang akta komunikasi dan multimedia. Ada satu lagi akta, Syaril, yang kita pernah sentuh satu ketika dahulu. Ini adalah satu lagi contoh akta yang diwar-warkan akan dibawa ke Parlimen, tetapi akhirnya keputusan Jemaah Menteri dibuat untuk menangguhkan pembentangan rang undang-undang tersebut bagi membolehkan libat urus dan konsultasi yang lebih luas dan inklusif. Ini saya contoh yang saya bangkitkan ini adalah berkenaan dengan rang undang-undang pekerja gig. Saya tak pasti Syaril ingat ke tidak. Satu ketika dahulu kita bincang. Cadangan rang undang-undang pekerja gig ini, Syaril, saya difahamkan akan ataupun cadangan asalnya, perancangan asalnya adalah untuk dibentangkan pada sesi sekarang. Sesi kali ini, bulan Disember, sesi belanjawan
tetapi difahamkan bahawa Yang Berhormat Steven Sim, iaitu Menteri Sumber Manusia, telah pun memaklumkan bahawa ada penangguhan pembentangan rang undang-undang ini untuk membolehkan konsultasi dan juga libat urus yang lebih luas kerana pelbagai isu yang belum lagi dimuktamadkan berkenaan dengan peruntukan undang-undang tersebut. Keperluan rang undang-undang ini adalah untuk memberi perlindungan terutamanya kepada pekerja-pekerja dalam ekonomi gig. Ya, ini bukan hanya mereka yang terlibat dalam e-hailing ataupun p-hailing, seperti mana yang kita selalu menggunakan perkhidmatan ini untuk mendapatkan makanan, minuman kita dan sebagainya, tetapi juga mereka yang terlibat dalam segala bentuk aspek gig, ya, yang juga meliputi antara lain perkhidmatan yang ada kaitan dengan freelancer, ada kaitan dengan pendidikan, ada kaitan dengan penjagaan dan sebagainya. Ini semua merangkumi semua yang terlibat dalam ekonomi gig, iaitu bukan makan gaji seperti biasa tetapi mengambil bahagian dalam dunia pekerjaan melalui upahan dan gig dan juga melalui platform digital. Dan saya tak pasti pendengar dan juga penonton KS masih lagi ingat ataupun tidak, tetapi pekerja gig ini sudah pun menjadi satu bola sepak politik. Semua nak merebut nasib dan juga masa depan pekerja gig ini dan nak jadi pejuang kepada mereka, sebab Syaril, mereka ini merupakan satu kumpulan yang besar. Saya difahamkan pekerja yang terlibat dalam e-hailing, p-hailing sahaja di Malaysia yang aktif tak kurang daripada 500,000, 500,000 yang terlibat dalam p-hailing, e-hailing secara aktif di Malaysia. Itu tak kira lagi mereka yang buat secara sambilan yang tak berapa aktif lagi, mungkin lebih daripada itu. Dan siapa dalam otak politician ni, siapa yang boleh dilihat sebagai pejuang kepada grup ni, mereka akan dapat sokongan lah daripada grup p-hailing, e-hailing dan juga yang lain-lain yang terlibat dalam ekonomi gig. Sebab itu pada bulan Julai tahun ini ada cadangan. Dia complicated sebab kerajaan ini nak nampak macam tak ada hala tuju yang bersepadu. Patutnya just one hala tuju, iaitu rang undang-undang, dan diselaraskan oleh Kementerian Sumber Manusia Kesuma sebagai Ministry of Human Resources. Tetapi oleh kerana ada orang yang melihat, oi, 500,000 ni boleh jadi penyokong kuat aku ni. Ya, who else but the greatest political mind dalam kabinet, tak lain tak bukan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri. Dia memang pakar lah, bab dia nak dapat sokongan ni dia pakar. So dia nampak somebody must have gone to him, mungkin tak tahulah Azwan Bro ke Alim ke, kata bos ada 500,000 ni, kita boleh, kalau kita jadi defender kepada dia orang, they will support you. Bahkan Datuk, you boleh menang lebih daripada 300 pada pilihan yang lepas. So dia cadangkanlah Suruhanjaya Ekonomi Gig ataupun SEGIM di bawah Jabatan Perdana Menteri, bertujuan untuk menarik sokongan pengundi pekerja gig di peringkat akar umbi. Namun skop SEGIM ni tak jelas. Why do you want to create another bureaucracy? Kenapa nak tubuhkan lagi satu bureaucracy yang akan tambah kos kepada kerajaan, sedangkan benda yang paling penting adalah untuk memastikan rang undang-undang itu datang daripada Kesuma. Kita buat libat urus dengan semua syarikat-syarikat dan juga workers yang terlibat dalam gig, dan kita hantar ke Parlimen supaya perlindungan dapat diberikan kepada pekerja. Saya tak faham benda yang mana, okey, kita ada rang undang-undang, kita nak tubuhkan Suruhanjaya, kos untuk menubuhkan satu lagi jabatan ataupun entiti kerajaan pasti akan menelan berbelanjaan berjuta-juta semata-mata sebab ada seorang yang nak jadi champion kepada pekerja gig. Jadi mungkin ada pandangan berkenaan dengan isu ini, dan apakah hala tuju? If you were in Steven Sim's position, what would you do to bring this rang undang-undang ke Parlimen? Wow. Panjang lebar yang KJ dah pukul tentang hal ini. Saya ingat bila kita bincang berapa bulan lepas Ya. awal tahun ini berkenaan dengan idea ni, dan waktu itu pun kita dah bangkitkan lah soal yang KJ dah tekankan itu, keperluan satu Suruhanjaya yang baru, dan kita pun dah ulas tentang the politics of this, kerana saya tak ingat, mungkin yang bawa ke depan ni Datuk Seri Zahid, tapi asalnya saya tak pasti, tak berapa nak ingat individu UMNO yang mana yang bangkitkan.
dan dia mencerminkan keperluan untuk dilihat buat sesuatu versus adakah ini sebenarnya menyelesaikan ataupun menyelesaikan masalah yang ada. Masalah dia apa? Benda ni kita jangan lupa. Masalah dia adalah bagaimana menjaga kebajikan ratusan ribu pekerja gig ini pada masa yang sama dalam satu situasi dan cara yang tidak akan mengganggu dan tidak akan membantutkan ekonomi digital dan ekonomi gig yang sudah pun menjadi sebati dengan ekonomi baru sekarang ini. Jangan disebabkan kita terlalu gairah untuk dilihat populis dan popular dalam satu hal, akhirnya sebenarnya memberikan kesan kepada struktur dan peluang untuk mendapat rezeki tambahan yang menjadi antara tarikan kepada pekerjaan gig ini sendiri. So, cerita je misalnya, tak bolehlah kita nak anggap bahawa pekerja-pekerja gig ni kena masuk 100% di bawah satu perundangan yang sama dengan pekerja sepenuh masa. Betul. So, kena pastikan bahawa apa saja yang nak dibuat ini mesti ada satu kaedah middle ground lah antara mungkin sekarang yang dianggap kurang lengkap perlindungannya dan juga satu lagi ekstrim yang kononnya mengambil kira mereka ni sebagai pekerja tetap, kerana kedua-dua ekstrim tu tidak bagus. Cara you tahu tak, you punya point tadi, ada satu undang-undang pada tahun 2021 di Spanyol kalau tak silap saya, dia buat undang-undang riders. Dia paksa supaya penghantar ni diklasifikasikan sebagai pekerja. Itu menyebabkan lebih daripada 4,000 riders hilang pekerjaan mereka sebab terlalu ketat. Yeah. You know, so I mean there are some well-meaning people who say okay, treat gig workers like workers, like employees. Tetapi bila kita cadangkan begitu, ia akan ada kesan kepada pengendali platform dan juga kepada pekerja. Dan ekonomi kita belum bersedia untuk membolehkan satu tekanan yang begitu besar, kerana yang akan jadi ialah kehilangan pekerjaan. Saya berjaga-jaga bila saya buat hujah macam ni KJ, sebab kita pernah dengar dan KJ pun pernah dengar, bila ada orang nak tingkatkan gaji minima, itu selalu alasan pertama yang dikatakan oleh majikan. Kalau you tingkatkan gaji minima, besok kita terpaksa buang pekerja. Saya pun tak suka hujah tu. Tapi ada unsur kebenaran sedikit. Sebab itu bila kita naikkan gaji minimum pun, dia tak adalah secara radikal jumlahnya. Kena berpada-pada sebab memang ada pertimbangan ini. Sebab jangan disebabkan niat yang murni boleh membawa kepada keberhasilan yang negatif. Jadi itu yang kita nak bawa. Jadi kepada Kesuma, sebarang sahaja pindaan akta ataupun akta baru mesti mencari titik seimbang antara dua perkara itu. Dan persoalannya, adakah Suruhanjaya Ekonomi Gig SEGIM ini menjadi landasan yang membawa idea yang hebat dan dahsyat kepada keberhasilan yang kita minta itu, ataupun ia satu lagi badan supaya nampak optiknya seakan buat sesuatu, hasilnya sebenarnya dibuat oleh Kesuma, ataupun kerja sebenar yang membutirkan apakah implikasi, apakah idea, apakah cadangan yang sepatutnya itu sebenarnya di bawah kementerian yang sedia ada. Itu persoalan yang saya timbulkan sebab benda ni bawah Kesuma. So where is the commission here relevant? Ya, itu macam saya sebut dalam episod yang lepas, ini bertentangan dengan etos pentadbiran awam yang baru di peringkat dunia yang dipelopori oleh individu seperti Elon Musk, Dodge, Department of Government Efficiency. Maknanya kita cuba kurangkan birokrasi. Kita jangan tambah birokrasi sebab kita nak jadi pemudah cara kepada perniagaan. Ya, kerajaan ada untuk melindungi hak pekerja dan rakyat dan sebagainya, tetapi takkanlah sewenang-wenangnya kita menubuhkan birokrasi yang baru seperti Suruhanjaya, sedangkan dah ada kementerian pun yang akan jaga benda ini. Dan memang dah ada usaha di bawah Kesuma dan pasukan petugas ekonomi perkongsian MDEC, saya difahamkan di bawah Jawatankuasa Ekonomi Perkongsian JKEP MDEC dah ada pun benda ni. Jadi saya harap bahawa usaha untuk menambah lagi birokrasi yang boleh menelan perbelanjaan perpuluhan ratusan juta setiap tahun, yang mana rakyat mengeluh dengan birokrasi, kos birokrasi ini, sebab kita nak supaya duit itu, duit rakyat pembayar cukai, disalurkan kepada pembangunan, disalurkan kepada sesuatu yang boleh dilihat membawa perubahan dan juga kemajuan kepada infrastruktur perkhidmatan rakyat dan bukan menambah
sesuatu birokrasi yang sedang dijalankan ataupun sedang pun dibuat oleh satu entiti yang lain, dalam hal ini Kesuma, MDEC dan sebagainya. Jadi saya harap bahawa rumusan kita di KS ini, hala tuju yang jelas bagi pekerja gig adalah untuk memantapkan rang undang-undang pekerja gig. Kita lupakan birokrasi baru iaitu Suruhanjaya ini yang bagi saya adalah semata-mata satu langkah politik sahaja. Dan bila kita tengok kepada rang undang-undang ini, saya harap bahawa selain daripada definisi yang inklusif yang meliputi semua pekerja yang terlibat dalam ekosistem gig ini, P-hailing, e-hailing, freelancer, guru, tuition, juru gambar, kru yang terlibat dalam production dan sebagai contoh. Antara lain juga yang perlu dibincangkan dalam sesi libat urus adalah berkenaan dengan pampasan yang adil. Pampasan yang adil ini ada beberapa pandangan berkenaan dengan pampasan yang adil. Ada yang berkaitan dengan mungkin di negara-negara lain pernah dibincangkan soal pampasan ataupun satu pampasan minima. Tetapi ada juga yang berpendapat bahawa pampasan ini diserahkan kepada kuasa pasaran bagi menentukan pampasan yang adil. Jadi itu boleh mengelak daripada kos yang lebih tinggi di transfer ataupun disampaikan kepada pengguna. Sebab kalau kita tengok kepada soal pampasan ini dan kita pergi kepada satu pampasan minima dan tidak kepada pampasan yang adil yang ditentukan oleh pasaran, kerisauannya adalah bahawa kos itu akan akhirnya ditanggung oleh pengguna dalam erti kata kos perkhidmatan dan juga kos barangan tersebut akan naik. Saya fikir kita kena tengok spesifiknya KJ, adakah dalam situasi di Malaysia tu tanpa satu pampasan minima, adakah kebajikan pekerja-pekerja ni memang diabaikan. Tapi kalau setakat ni okey, dan apa yang puan KJ katakan tu saya rasa relevan. So itulah yang menjadi butiran yang perlu dibincang. Sebab itu mungkin Yang Mohd Steven Sim rasa bahawa rang undang-undang ni perlu ditangguhkan sebab isu seperti ini belum lagi diperhalusi, belum ada pemurnian, belum ada persetujuan sebelum dibawa ke Dewan Rakyat untuk bacaan pertama, kedua dan ketiga dan sebagainya. Ya. Yang paling penting adalah bagi saya lah perlindungan social security atau perlindungan keselamatan sosial. Sama ada ia sepenuhnya sukarela, tetapi ada juga konsep cadangan dibuat supaya ada diwajibkan sumbangan yang disediakan oleh platform itu sendiri. Ya. Itu semua perkara yang perlu dibincangkan sebelum rang undang-undang ni pergi ke parlimen. Saya difahamkan Syaril, Singapura dia mengambil masa 5 tahun daripada perbincangan sehinggalah penguatkuasaan akta yang ada di Singapura. Jadi saya mungkin tak cadangkan kita tunggu sampai 5 tahun lah. Tetapi sebab ini memang ada keperluan, memang kita penting untuk kita jaga kebajikan pekerja gig, penting untuk kita memastikan bahawa pekerja gig ini adalah satu kerjaya yang tidak mendedahkan mereka kepada satu keadaan nanti di mana mereka tidak ada langsung simpanan, mereka tidak ada langsung pelindungan social security dan sebagainya. Dan kita dilihat sebagai negara yang tersusun dari segi bagaimana kita dapat membawa kepada satu pengawal seliaan kepada sektor yang sekarang ini dikenali sebagai sektor yang informal. Ya. Cuma last KJ, apa pandangan KJ tentang bagaimana mengimbangi antara keperluan untuk memastikan perundingan lengkap, konsultasi, libat urus dan sebagainya yang kita dah tekankan 2-3 kali, dengan juga risiko bahawa mungkin syarikat-syarikat yang terbabit dalam sesuatu industri ni, baik media sosial tadi ataupun syarikat-syarikat ekonomi gig akan sengaja melengahkan sesuatu perundangan. Macam mana nak cari titik keseimbangan tu? Yeah, I mean that's always the danger kan. Saya dulu sebagai seorang menteri, saya juga khawatir dengan analysis paralysis. Kita bawa orang bincang tapi dia akan bincang sampai ke kiamat lah. Sebab dia tak nak benda tu kan. So saya rasa di situ menteri dan kementerian mesti mainkan peranan. That is the skill of being a politician yang saya rasa
sebagai seorang menteri ataupun timbalan menteri, dia mesti tahu berapa lama dia bagi untuk sesi libat urus, untuk mendengar semua pandangan, supaya bila dia buat keputusan dia boleh kata yes, we have listened to everything, kita dah dengar semua, tapi akhirnya setelah mengambil kira semua dan mengambil kira objektif utama kerajaan, maka keputusan itu perlu dibuat. Saya rasa bila kita dalam penentuan dasar awam ataupun public policy ni, rakyat nak tahu sama ada bila dah dibuat keputusan itu dah mengambil kira semua pandangan dan akhirnya they want the government to make a decision. The government has to make a decision. Dan kerajaan has to do the best to mengimbangi antara kepentingan peniaga, kepentingan syarikat-syarikat yang terlibat dalam platform gig dan juga pekerja, dan membuat apa yang dipanggil sebagai judgment call. Right. That's at the end of the day. That's leadership. That's the minister's job lah. That's what you're paid for. Okay. Yeah. Very good. Okay, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 134 Keluar Sekejap ataupun KS. Syaril, adakah Syaril biasa mendengar, memahami, tahu tentang konsep alam semesta selari? Saya faham sebagai orang biasa apakah konsep alam semesta selari. Ya, dalam bahasa Inggeris parallel universe. Ya. Parallel universe ni macam mana nak explain? Dia dalam satu, dia ada dimensi lain yang wujud. Ya. Pada garis masa yang sama. Ya. Seolah-olah di sini, di sofa Keluar Sekejap ni, ada benda lain sekarang ni yang kita tak boleh nampak. Kalau dalam mungkin istilah Gen Z yang mudah faham adalah multiverse lah kot. Multiverse. Yang macam Marvel kan, ada dalam satu konteks sudah ada beberapa universe. So a parallel universe, alternate universe, parallel world, alternate dimension is a hypothetical universe coexisting with one's own, typically distinct in some way. So sebagai contoh, mungkin ada alam semesta yang selari yang mana same, tetapi dalam sofa ni saya duduk sana, Syaril duduk sini. Dan ada konsep dalam sains yang kata ada pelbagai alam semesta selari yang boleh wujud. Saya sebut ni sebab ada berita politik yang mengatakan bahawa ada gerakan tebuk atap. Ada lagi? Ada gerakan tebuk atap. Sebab sekarang ini macam Syaril sebut pada episod yang lepas, kerajaan perpaduan melalui 2-3 minggu yang agak tak berapa best lah. Tak berapa best sebab banyak berita yang tidak memihak kepada kerajaan perpaduan. Kalau kita tengok media sosial pun banyak orang hentam macam-macam lah berita yang tidak memihak kepada kerajaan paduan. Jadi dalam usaha, sebab dia adalah PhD dalam komunikasi, dalam usaha untuk mengubah naratif, PhD dalam komunikasi, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, PhD komunikasi, dia telah pun buat apa yang dikatakan change the narrative. Right. Change the narrative. Dia tahu bahawa kerajaan sedang berdepan dengan gelombang kritikan daripada rakyat. Jadi dia change the narrative. Dia kata ada pihak yang tawar. Ni saya quote ya. Ni Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid. Ada pihak yang tawar kononnya mahu menggantikan kerajaan sedia ada dan mahu mencadangkan kita BN sebagai Perdana Menteri. Dia. Saya cakap kepada mereka, jangan buang masa. Marilah kita perkukuhkan kerajaan perpaduan sedia ada. Saya tidak akan mengkhianati kawan. Itu pegangan saya walaupun ramai mengkhianati saya. Kita lah kot. Dalam politik, jangan pijak kepala orang. Jangan kita pijak orang lain. Kita dipijak. Ingat satu hari nanti apabila kita berada di atas, orang lain akan pijak kita. Okay. So, sekarang ni bila dia cakap begitu, tercetuslah berita dan juga naratif baru yang mengatakan bahawa ada usaha tebuk atap, ada usaha untuk mengguling kerajaan, dan naratif yang datang daripada puak-puak PH ni kata kita tak nak ada perubahan kerajaan, kestabilan politik dah cantik, ekonomi dah semakin mantap, FDI tengah meningkat dan sebagainya. Saya sebut parallel universe ni, Syaril, sebab saya tak pasti, sebab ini sumber dia trust me bro. Ya, sumber dia adalah ada orang datang jumpa saya suruh saya jadi Perdana Menteri. Tapi saya rasa tidak ada parallel universe di dalam alam semesta di mana ada orang yang minta dia jadi Perdana Menteri.
Dia memang tak ada. I cannot imagine anyone asking him to be Prime Minister. Jadi Syaril rasa berita ni apa? So jawapan saya KJ lah, kita pernah bincang kenapa Datuk Seri Zahid adalah Thanos. Dan disebabkan kemahiran politiknya sangat unik. Dalam satu sudut yang penting KJ, sama ada... But you can't just make stuff up, man. So this is the thing, right? Sama ada dakwaan itu benar atau tidak, seolah-olah tak penting kat sini. Sebab apa yang penting adalah naratif yang dijual adalah naratif yang didahagakan oleh orang UMNO. And that's the point of the analysis. Dan kehebatan orang macam Tun Zahid ni, dia adalah kemampuan dia membina satu naratif bahawa beliau adalah wira yang menyelamatkan. Tun Mahathir nak haramkan UMNO, hero datang berkorban untuk datang selamatkan walaupun ada kes dan sebagainya. Ada pengkhianat di kalangan UMNO, Hisham, KJ, Syaril, Tajuddin dah tak khianat, Maulizan, Ma'il Sabri, walaupun tidak disebutkan tapi itu yang dihint, yang mengedepikan parti untuk kepentingan peribadi, jadi PM, jadi jawatan besar. Presiden UMNO sabar, sanggup melihat naik presiden jadi PM. Ini adalah naratif wira seorang yang berkorban. Sekarang ini ada orang tawar Presiden UMNO untuk jadi Perdana Menteri, berkorban untuk kestabilan. So that's the point je. Dia ada kemahiran untuk berkata dan dia tahu audience UMNO tu memang mendahagakan cerita tu. Audience UMNO percaya ke ada orang yang nak jadikan dia sebagai PM? Saya rasa no way. But to be fair, if you push aside your skepticism KJ, there is a grain of truth dalam setiap pada penjualan cerita ni. Bukan saya nak kata kita mengkhianat, saya tak setuju, tapi boleh percaya kan? Dia boleh jual naratif tu. So selagi naratif itu ada unsur kebolehpercayaan, orang UMNO akan ambil. Dan dia tahu perkara tu. Sebab itu dia Thanos. Well, kalau itulah bacaan Syaril tu, memang dia hebat sangatlah. Tapi saya rasa cerita ni dia tak boleh terima ada unsur kebolehpercayaan. Tak boleh percaya. Saya tak boleh bayangkan Tan Sri Mahyudin ke apa, Tuan Guru Haji Hadi ke duduk depan dia kata, okay, Tok Sri, kita akan offer you jadi Perdana Menteri. I think what happened was this. Ni saya punya andaian lah. Speculation lah. Tak, no. Maybe ada sedikit sekelumit kebenaran kepada berita ini. Mungkin di parlimen, di kantin ataupun di cafeteria parlimen kan. Ajalah sembang-sembang kosong kan. Datuk Seri Zahid masuk. Dia peramah. Dengan orang yang dia suka, dia peramah. Dengan orang yang tak suka, dia tumbuk kan. So saya bukan saya tuduh dia tumbuk saya gitu. So dia peramah. So dia akan masuk cafeteria parlimen, dia akan dia salam, dia peluk-peluk semua. Mungkin ada ahli-ahli parlimen PAS, ada Wan Faizal dan sebagainya. Dalam gurauan mungkin Wan Faizal kata, Tok Sri, kita tubuhkan kerajaan lah Tok Sri, you jadi PM lah. Mungkin itu yang dia ambil sebagai offer lah, tawaran. Boleh jadi macam tu. Boleh jadi macam tu. Saya rasa tidak ada benda yang rasmi. Tapi yang penting seperti mana Syaril kata, selain daripada gurauan kita pada Datuk Zahid, no offense, just having fun with you, adalah beliau memang mewujudkan satu keadaan di mana beliau dilihat sebagai penyelamat kepada UMNO. Dan ini mungkin sekali lagi lah, bukan hanya untuk hidangan kepada orang UMNO, tetapi juga kepada rakan-rakan beliau dalam kerajaan perpaduan. That I'm not the weak link here. Walaupun ada orang yang datang jumpa saya, tapi saya mempertahankan. Walaupun saya sanggup untuk terima jawatan nombor 2 dalam kerajaan, saya setia kepada kerajaan. So I suppose dalam konteks itu ia berjaya. Masih lagi politik, Syaril. Ini juga berkaitan dengan mungkin majlis yang sama yang dihadiri oleh Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, iaitu Convention BN Wilayah Persekutuan. Sebab sekarang ini dah 2 tahun sejak pilihan raya, tinggal 3 tahun lagi, mungkin kurang daripada itu. Kalau kita tengok kepada jangka hayat purata parlimen-parlimen sebelum ini. Ini adalah masa di mana parti-parti politik yang nak bergabung dalam pilihan raya akan datang akan mula menghantar isyarat antara satu sama lain berkenaan dengan pengagihan kerusi. Jadi sewaktu perasmian Convention Barisan Nasional Wilayah Persekutuan baru ni,
Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi telah sebut bahawa sasaran BN, Barisan Nasional, iaitu UMNO, MCA, MIC di Semenanjung Tanah Melayu, untuk bertanding 5 kerusi wilayah persekutuan milik Kerajaan Perpaduan. Ini berita yang menarik, Syaril, sebab di wilayah persekutuan BN underrepresented. Ya. Kalau tak silap saya, sekarang di parlimen sekarang hanya 1 saja kerusi diwakili oleh seorang ahli parlimen daripada wilayah daripada Barisan Nasional, iaitu Datuk Seri Johari Ghani di Titi Wangsa. Ya. So daripada keadaan itu, kedudukan sekarang, Datuk Seri Zahid minta penambahan 4. Kalau kita ambil status quo dengan parti yang sedia ada, Titi Wangsa itu adalah milik Barisan Nasional. Calon Barisan Nasional akan bertanding. So Datuk Seri Zahid minta supaya diberi laluan di 4 lagi kursi. Okey, kita tengok 4 lagi kursi. Di manakah 4 lagi kursi akan datang? Okey. Mungkin UMNO akan kata bahawa Labuan ni selalunya menjadi kubu UMNO lah. Tetapi pada pilihan raya yang lepas, Bersatu menang. Datuk Suhaili, kalau tak silap saya, bekas Ketua UMNO bahagian Labuan yang sekarang dah Bersatu, tetapi sekarang Bersatu yang menyokong PMX. So UMNO akan minta Labuan, jadi 2. Ya. Lepas tu mungkin UMNO boleh ada satu justifikasi untuk Putrajaya. Sebab kalau tengok pada pilihan raya yang lepas, BN, UMNO adalah di tempat yang kedua. Yang menang adalah sahabat kita Yang Muhammad Dr. Razi Jidin. Yang kedua, kalau tak silap saya, pada pilihan raya yang lepas adalah Tengku Kunan, bekas ahli parlimen dan sekarang masih lagi ketua UMNO bahagian Putrajaya. Dan baru yang tempat ketiga adalah PKR. So mungkin UMNO boleh buat justification untuk 3 lah. Iaitu Titi Wangsa, penyandang, Putrajaya, Bersatu sekarang, tetapi UMNO di tempat yang kedua, dan Labuan yang biasanya menjadi kursi UMNO. So tinggal lagi 2. Sebelum ada apa-apa, sebab Datuk Seri Zahid tak cakap pun 2 ni daripada mana. Dia cakap 5. So orang tertanya-tanya 2 lagi tu daripada mana. Adakah ia datang daripada kursi Melayu, iaitu sama ada Lembah Pantai ataupun Setia Wangsa ataupun Bandar Tun Razak, ataupun adakah ia akan datang daripada kerusi yang majoriti non-Malays seperti Kepung, Seputih, Ceras, Segambut. Belum ada apa-apa lagi. Saya di sini saya agak pujilah PKR sebab PKR dia tak respon. Dia diam saja. DAP cepat respon. Dia kata ahli-ahli parlimen di AP di KL, dia kata bahawa dia tidak akan melepaskan mana-mana kursi untuk diserahkan kepada parti lain yang ada di dalam Kerajaan Perpaduan. So tak tanya pun dia, tapi dia jawab. Kan? DAP ni dia memang orang tak tanya, tapi dia kata basically, get lost, we are not going to give you any of our seats. DAP dia ada Kepung, dia ada Wangsa Maju, Wangsa Maju DAP. Wangsa Maju PKR. Segambut, Bukit Bintang, Seputih, Ceras, Kepung adalah DAP. Ini semua memang susah untuk dimenangi oleh parti-parti lain. Tetapi kalau sekiranya diberi kepada calon daripada MCA sebagai contoh dan disokong oleh DAP, sudah pasti MCA boleh menang di kawasan itu. Sure win seat. So Teresa Kok kata BN tidak boleh menang jika bertanding dan DAP tidak akan mengalah untuk melepaskan kursi. Fong Kui Lin dulu Bukit Bintang, Bendahari Agong DAP menyatakan tiada kompromi dalam pengagihan kursi di KL dan menyifatkan kenyataan Zahid tidak praktikal. Tan Kok Wai mengingatkan bahawa calon BN di Kuala Lumpur hilang deposit dalam PRU 15 kecuali Titi Wangsa yang dimenangi oleh Tok Jo Ghani. So memang di situ nampak bahawa DAP tak ada give and take. The reason I say this, Syaril, adalah ini baru KL, wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Nampak gaya bahawa langsung tidak ada ruang perbincangan DAP bagi kepada MCA dan MIC.
Jadi kalau sekiranya akan ada layanan daripada PH untuk mengambil kira permintaan daripada Datuk Seri Zahid iaitu pengurusi BN, ia mesti datang daripada PKR dan Amanah. It looks very certain that DAP is going for the kill. Maknanya dia nak bunuh MCA, dia tak akan bagi langsung ruang kepada MCA dan dia serah kepada Datuk Seri Anwar. Basically, we are not going to budge an inch for MCA or for MIC. Kalau if Anwar, you want to give any seats to BN to formalize this union between BN and PH, it's up to PKR. Saya asas kepada masalah yang KJ ceritakan ini ialah adakah UMNO bersedia untuk tidak lagi menjadi parti nasional dalam erti kata yang sebelum ini. Parti nasional ni maknanya dia ada cengkaman dan dia ada keberadaan yang signifikan di setiap negeri. Setelah keputusan PRU yang lepas, jelas bahawa di setengah tempat, bukan hanya di kawasan bandar yang memang trendnya daripada 2008 ke atas, tetapi kawasan-kawasan pantai timur dan kawasan utara negara, Semenanjung, tidak lagi ada relevan dari segi kemenangan undi lah untuk UMNO. So, bila dalam keadaan ada gabungan baru dengan Pakatan Harapan, setengah negeri akan boleh ada revival dari segi membolehkan calon mereka bertanding. Contoh di kawasan Pantai Timur dan Utara, masih saya fikir jelas bahawa perlunya parti yang nak melawan Perikatan Nasional itu biasanya akan datang daripada UMNO lah dan Barisan Nasional. Tapi yang jadi masalahnya apabila bergabung dengan Pakatan Harapan, teori ataupun formula bahawa yang menang kami simpan, yang kalah kita bincang. Itu yang menjadi masalah dalam setengah tempat di mana yang menang itu dibolot semua oleh satu kelompok iaitu Pakatan Harapan dan bukannya UMNO dan Barisan Nasional. Saya nampak ini yang menjadi cabaran besar kepada Presiden, terutamanya UMNO dan Presiden PKR. Sebab yang kita cerita ni wilayah untuk UMNO, tapi bayangkan KJ, Kedah, Kelantan, Terengganu untuk PKR. Sebab mereka pun rasa kita pun nak ada peluang untuk bertanding lawan dengan PAS dengan Perikatan Nasional. Adakah UMNO semata-mata yang menang nombor 2 dalam banyak tempat, maka kita tak boleh bertanding langsung. Jadi adakah akan ada satu persetujuan untuk kontra di setengah tempat supaya ada keberadaan nasional untuk kedua-dua parti UMNO dan PKR? Itu yang menjadi persoalan. Ya, itu satu analisa yang menarik sebab saya rasa itu pun yang dibaca oleh Datuk Seri Zahid. Datuk Seri Zahid nak kontra. Dia akan jemput PKR bertanding di Kedah, bertanding di Kelantan, bertanding di Terengganu. You know why? Because they're probably going to lose there. Dan dia akan kontra dengan kursi di Wilayah Persekutuan, di mana kemungkinan besar adalah lebih tinggi daripada PKR menang di Terengganu, di Kedah dan di Kelantan. So apa yang dibincang oleh Datuk Seri Zahid sebenarnya bukan hanya berlaku di Wilayah Persekutuan. Sudah pasti beliau sebagai seorang strategis yang hebat, dia ada peta nasional. Dia sebut di Wilayah Persekutuan dia nak 5, tapi dia dah slow talk dengan PMX lah. Dia kata okey, kita nak 5 di Wilayah Persekutuan, tapi BN akan bagi laluan kepada PH untuk bertanding di Pengkalan Cepa, untuk bertanding di SIK, untuk bertanding di Marang. You take it lah, bagus lah tu. Tapi PMX pun bukanlah lahir semalam. Dia tahulah game tu. So this is all the dynamics that's happening. Sebab betul. Datuk Zahid tahu kalau dia dapat Lembah Pantai, contoh, kalau PKR bagi laluan kepada Lembah Pantai atas sebab-sebab yang pelbagai, dan PH support calon daripada BN, kemungkinan menang bagus. Tak boleh sebab yang akan untuk Perikatan Nasional tu dia dah naik Everest, dia dah naik Kinabalu. Oh ya, betul lah. Mungkin itu contoh yang tak bagus lah. Kita ambil lain lah. Kita ambil contoh Setiawangsa. Setiawangsa pun kawan kita dengar juga. Nik Nazmi, Bandar Tun Razak lah. Bandar Tun Razak. So kalau UMNO dapat Bandar Tun Razak, dia ada kemungkinan menang tu lebih tinggi daripada PKR menang di SIK ataupun di Pendang ataupun di Kuala Kedah. Contoh. So saya setuju dengan Syaril, kita tak boleh ambil gambaran wilayah persekutuan saja, kita kena tengok dalam konteks keseluruhan. Apakah trade off, apakah dia punya kontra yang akan berlaku, dan kita belum nampak lagi
Tetapi yang penting adalah walaupun ada persetujuan nanti daripada PH dan BN untuk bekerjasama sebagai satu pasukan dalam PRU16 akan datang, sudah pasti mereka juga akan melihat kepada kerusi mana yang akan dipertandingkan. Sebab walaupun kawan PH dan BN, mereka tahu bahawa penentuan kabinet, jawatan-jawatan penting selepas PRU16 sekiranya mereka menang, banyak bergantung kepada bilangan mereka di dalam parlimen itu. Kalau UMNO lebih daripada PKR, kalau DAP terlebih daripada UMNO dan PKR, ia akan menentukan balance of power dalam kerajaan baru. So within friends, yes, we are friends, tetapi juga kita adalah rivals sebab kita nak tengok outcome masing-masing. And we have our own constituency to handle. Absolutely. Absolutely. Audience sendiri. Yeah. So itulah yang menarik, tetapi yang big loser di sinilah Syaril adalah MCA. Sebab saya nampak bahawa keinginan dan kesediaan PKR untuk runding dan bagi laluan kepada UMNO ataupun kontra dengan UMNO adalah lebih tinggi daripada DAP dengan MCA. Yeah. Would you agree to that? Agree 100%. Yeah. Biggest winner is DAP. Biggest winner DAP. They maintain their 40 plus whatever. Means okay, you can talk, dia punya message kepada X beginilah, PMX beginilah. You boleh cakap dengan Zahid, you boleh kontra dengan dia apa yang you nak, tapi apa yang kita punya don't touch. Don't touch. That's basically what DAP says. Dan sebagai komponen parti yang paling kuat dalam PH, saya rasa susah untuk untuk PMX berunding dengan DAP lah. But I think there will be some give and take. Sebab Lok pun dia quite reasonable juga, tetapi tak banyak lah. Saya tak. And why would you? Because kalau kita dalam kedudukan dia orang pun, there's no real incentive. Cuma just one correction, saya terlupa tadi saya kata Labuan ni adalah given to BN. Saya terlupa kalau warisan dijemput masuk dalam PRU16 bersama dengan parti-parti lain, mereka pun lebih kurang sama undi mereka pada pilihan raya yang lepas dengan Barisan Nasional, dia kurang 100 saja. So mungkin itu pun tak akan dapat kepada Barisan Nasional, so dia kena cari satu lagi daripada kerusi lain di wilayah persekutuan. Okay. Saya rasa cukup di situ bagi topik politik. Ada satu lagi topik sebelum kita pergi ke break, ia berkenaan dengan politik papan tanda perniagaan iklan. Syaril ada follow tak isu ni? Ada, nampak sikit di media sosial. Respon kenyataan yang memang memprovokasi kepada respon balas oleh Menteri Pelancongan. Bila dia lebih kurang kata apa? Dia kata bahawa apa yang DBKL buat untuk memperbetul dan menghadapankan papan-papan tanda yang tidak memperkasakan bahasa kebangsaan, itu satu tindakan yang tidak membantu kepada imej Malaysia, terutamanya sebagai sebuah negara yang nak tarik pelancong dan sebagainya. Ini telah mengundang kepada banyak respon dan reaksi yang negatif. Mungkin boleh cakap tentang peruntukan undang-undang yang sedia ada sebenarnya. Sebab apa sebenarnya yang menjadi asas kepada perkara ni? Undang-undang kecil 3 di bawah Undang-Undang Kecil Iklan Wilayah Persekutuan 1982, pindaan 1985, menerusi Akta Kerajaan Tempatan. Memperuntukkan nombor 1, suatu iklan hendaklah dalam bahasa Malaysia sama ada dengan sendirinya atau bersama mana-mana bahasa lain. Kedua, perkataan-perkataan dan huruf-huruf dalam bahasa Malaysia hendaklah diberi keutamaan dalam warnanya dan di suatu kedudukan yang lebih jelas daripada perkataan-perkataan huruf-huruf tulisan dan bahasa lain. Dan saiznya hendaklah tak melebihi ukuran yang terdapat dalam bahasa Malaysia. Maka ini memang dah ada dalam akta lah. Memang dah ada dalam akta, dan apa yang disebutkan ini mesti ada BM, dan juga BM tu mesti lebih prominent, mesti lebih jelas daripada sebarang bahasa yang lain. KJ, apakah pandangan setelah mendengar seorang menteri kabinet tak ambil tahu ataupun tak ambil pusing tentang apa yang ada dalam undang-undang, dan juga kita tahu sejarah pemimpin ini, menteri ini yang sangat kontroversi lah dalam berkenaan dengan isu-isu identiti dan kenegaraan. Baru sekarang saya faham bahawa pelancong daripada negara China nak datang ke Malaysia sebab papan tanda dalam bahasa China. Saya tak terfikir genius Datuk Seri Tiong King Sing. Baru hari ni saya faham bahawa
pelancong daripada China, warga negara China duduk di Beijing, Shanghai, Guangzhou, bincang dengan family mereka, jom kita pergi ke Malaysia sebab ada papan tanda Cina kat sana. Yeah. I mean, saya tak tahu nak cakap apalah. Dia tak fikir, dia tak cakap soal produk pelancongan, promosi, harga, kualiti perkhidmatan, kempen, macam-macam lah. Usaha untuk meningkatkan infrastruktur pelancongan, usaha untuk memastikan bahawa kita ada showcase kebudayaan, kita ada usaha untuk promosikan joint promotion antara Malaysia dan negara-negara lain. Dia fokus kepada isu itu. Jadi saya rasa kecaman yang telah pun datang berbakul-bakul, bergelombang-gelombang adalah sangat wajar, sangat tepat, sangat kredibel dan sangat sahih lah terhadap Menteri Pelancongan. Itu pandangan saya lah. Mungkin saya ada pandangan lain, tetapi saya rasa sangat wajar dan tidak keterlaluan bagi saya sekiranya ada tergerak hati PMX kita untuk ada sedikit rombakan bahawa dirombak terus keluar sosok seperti ini. KJ rasa apa yang Datuk Seri Tiong cuba buat bila berkali-kali nampak ada unsur sebeginilah? Sebab sambil KJ bersepara jenaka bahawa tak mungkin pelancong datang disebabkan papan tanda, tapi apa yang Datuk Seri Tiong ni cuba buat ni bila dia cakap macam ni? Ada tak sebarang kelebihan politik yang mungkin kita tak nampak? Yang saya tahu tentang dia ni adalah dia mewakili, kalau sekiranya ada tuduhan bahawa ada setengah ahli-ahli parlimen yang menggunakan isu-isu 3R ke arah ekstrim menunggang agama Islam, agama ataupun kaum Melayu yang dilihat nak bangkitkan sentimen tersebut, dia adalah equivalent the other side lah. The other side. Dia adalah equivalent the of other the side. same coin. Dia nampak macam dia ni adalah ke arah progresif, ke arah reasonable dan sebagainya, tapi saya rasa tidak. Dia memang adalah seorang yang sentiasa mempunyai pandangan syak wasangka terhadap usaha seperti ini. Beliau bila ada penguatkuasaan mengikut undang-undang yang dibuat oleh DBKL akan dijadikan sebagai isu perkauman, akan dijadikan sebagai isu yang seolah-olah ada kesan kepada pelancong China sebab dia punya konstituensi sangat jelas dari segi sokongan dia datang daripada mana. Kementerian dia, tumpuan dia adalah daripada pasaran mana. Kita tahu bahawa Kementerian Pelancongan MOTAC untuk 2 tahun yang lepas ini, tumpuan mereka kurang pada pasaran yang lain dan banyak kepada pasaran satu saja. Jadi dia bukan hanya dari segi pasaran sebagai seorang menteri, tetapi dari segi politik dia juga adalah politik yang mana beliau sentiasa bangkitkan isu ini sebagai dilihat sebagai champion kepada masyarakat dia lah, senang kata. Ya, dan andai benar itu KJ, ini masalah dia apabila insiden begini berlaku, ia memberikan ruang dan hujah kepada 3R yang lagi satu tu untuk lebih aktif lah, sebab dia boleh point kepada memang ada insiden seperti ini yang mengesahkan dan memberikan asas kepada kenapa perlunya satu politik yang lebih kanan. Yang mana mungkin orang macam KJ dan saya ada pandangan sedikit. Because every action has a equal reaction kan. Correct. So itu yang berlaku dan beliau telah mencetuskan perkara ini. Dan masa kita aktif dulu KJ, walaupun kita berada dalam garisan ataupun jalur yang lebih moderate, suka tak suka, kita mengakui dan kita pernah bercakap secara terbuka bahawa jangan salahkan semata-mata orang Melayu ataupun pemimpin Melayu yang anda kata sebagai ekstrim. Kena lihat juga apa yang mereka respon itu datang dari terhadap apa, dan perkara itulah yang juga perlu ditangani oleh mereka yang jujur mahukan politik yang lebih moderate. Betul. Tetapi dalam kes ini saya rasa walaupun kritikan terhadap seorang menteri ini sangat-sangat pedas dan sangat menyeluruh, tetapi hakikat ini balik kepada soal realiti politik dan hakikat politik lah.
saya percaya tidak ada apa-apa yang akan berlaku kepada menteri ini. Menteri ini boleh dikatakan sebagai seorang yang kebal, seorang yang untouchable, sebab beliau adalah menteri ahli parlimen pertama daripada Sarawak yang sebelum GPS, beliaulah yang pertama yang memberi sokongan kepada Datuk Seri Anwar untuk menjadi Perdana Menteri. Jadi itu telah membeli beliau satu kekebalan yang besar bahawa dia cakap apa pun, dia cakap merepek pun tak apa, tetapi dia akan selamat daripada sebarang rombakan politik. This is the reality of politics. And kita tidak menyalahkan PMX sebab ini survival. He wants to be Prime Minister, fine. But this is the cost of being Prime Minister lah. You have to accept people like Tiong King Sing, even though majority of Malaysians want this guy gone from the cabinet. Okay. Okay? Yep. Kita kembali selepas ini. Alright, selamat kembali ke KS. Syaril, pada episod yang lepas, kita ada bincang berkenaan dengan satu kontrak yang dikeluarkan oleh kerajaan, iaitu sistem pengurusan berpusat pekerja asing. Ingat tak Syaril kita bincang? Ya, ingat. Bestinet telah pun diberikan lanjutan kontrak ini daripada tahun ini, tahun 2024 sehinggalah tahun 2031, iaitu 6 tahun. Untuk kita ingatkan semula pendengar dan juga penonton KS, pelanjutan ini adalah untuk Bestinet menyediakan sistem bersepadu ini yang ada kurang lebih 15 modul untuk keseluruhan sistem e-PAS, yang mana e-PAS itu adalah PAS bagi pekerja asing. Mana-mana pekerja asing yang datang daripada, tak silap saya, 15 negara sumber, mestilah mendapat ataupun boleh mendapat perkhidmatan e-PAS, kelulusan segala-galanya melalui sistem FWCMS yang dikendalikan oleh Bestinet. Isu dia di sini adalah bahawa Bestinet sekarang dan untuk ke depan mungkin akan menjadi satu-satunya penyedia perkhidmatan tersebut, iaitu pengeluaran e-PAS pekerja selain daripada KDN sendiri, dan mereka juga dalam kontrak, dalam perjanjian yang ditandatangani oleh kerajaan baru-baru ini, boleh dibayar ataupun dibayar fee sebanyak RM215 Malaysia bagi setiap seorang pekerja asing, termasuk untuk renewal. Ya, setiap tahun perlu diperbaharui lesen tersebut, maka syarikat Bestinet akan dibayar RM215 Malaysia. Jadi kalau kita ambil hard ceiling pekerja asing yang ditetapkan di Malaysia ini, kita ada hard ceiling dan juga hard ceiling, HAD dan HARD, 2.5 million at any one time, 2.5 juta, 2.5 juta kali RM215, katalah it's at the ceiling, at the ceiling of 2.5 million workers times 215 times 6 years, iaitu 3.2 billion ringgit. That's the total worth of the contract sekiranya sampai ke hard ceiling 2.5 juta. Okay. Itu dia punya, saya telah terangkan berkenaan dengan kontrak FWCMS yang telah pun dilanjutkan oleh Bestinet. Soalan dia, kenapa Bestinet? Soalannya kenapa harga RM215 dan sebagainya. Itu soalan yang kita tanya pada episod yang lepas, dan setelah kita mendengar beberapa kenyataan yang dikeluarkan oleh beberapa pihak, saya rasa terpanggil untuk memberi ruang jawapan yang saya baca sendiri. Tetapi selepas itu tanya beberapa soalan juga, sebab masih lagi ada beberapa soalan. So mengikut kenyataan yang kita baca daripada Bestinet dan juga daripada wakil Kementerian Dalam Negeri, ini satu perkara yang saya rasa menarik untuk kita bincang sikit, Syaril. Daripada tahun 2018 hingga tahun 2024, Bestinet memang buat kerja ni. Dia dah memang buat kerja ni. Tetapi apa yang kita difahamkan dan juga
teguran daripada Jawatankuasa Kira-kira Wang Negara ataupun PAC di Parlimen adalah daripada tahun 2018 hingga 2024 dia tidak ada sebarang kontrak. Dia dapat SST, surat setuju terima. So dalam bahasa kerajaan ni, kalau syarikat anda berjaya dipilih untuk mengendalikan bekalan kepada kerajaan, perkhidmatan, kontrak dan sebagainya, yang pertama yang anda akan dapat yang legally binding lah adalah surat setuju terima, SST. Ya, dia dapat SST. Tetapi butiran kontrak itu daripada tahun 2018 hingga 2024 tidak dimuktamadkan. Right. So during that duration, Bestinet yang buat kerja ni daripada 2018-2024 tidak boleh kutip apa-apa yuran. So they've been doing this. Dia bangunkan sistem ini. Kalau tak silap saya, POC telah bermula pada tahun 2014. They were invited in 2014 to develop a system, proof of concept, dan dia diminta untuk tambah modul tanpa ada kontrak di mana mereka boleh kutip pendapatan. Dia kutip daripada pekerja. We are going to come to that. We're going to come to that. Dia tak ada kutipan pun selama ni. So pada satu pihak saya pun rasa pelik juga sebab saya ingat balik kepada pengalaman saya sebagai Menteri Kesihatan. You know, when I went to MOH, Syaril, same case ada dalam bentuk aplikasi MySejahtera. MySejahtera tak ada kontrak. Waktu saya pergi ke KKM, kita dapati bahawa tidak ada kontrak antara kerajaan dan MySejahtera. MySejahtera ni diminta waktu pandemik oleh Majlis Keselamatan Negara MKN untuk bangunkan satu aplikasi. Dan daripada itu, pihak MySejahtera ataupun syarikat yang mengendalikan MySejahtera, Itomo, telah diminta untuk tambah modul. Dia bermula dengan modul yang ada kaitan dengan, kalau tak silap saya, modul asalnya adalah contact tracing kalau tak silap saya. Lepas tu kita tambah vaccination, kita tambah modul yang berkaitan dengan kuarantin rumah. Macam-macam modul lah yang kita tambah kepada MySejahtera, tapi tak pernah ada kontrak. Dan bila saya masuk ke dalam Kementerian Kesihatan Malaysia, saya kata kenapa tak ada kontrak? Kita kena ada kontrak. Syarikat ini telah mengendalikan perkhidmatan ini selama 2 tahun, tambah macam-macam modul dan sudah pasti mereka telah membelanjakan duit untuk membangunkan modul tersebut. Sebab itu bila saya jadi Menteri Kesihatan di Kementerian Kesihatan, saya telah minta supaya Kementerian Kewangan, UKAS dan sebagainya bincang supaya kita muktamadkan kontrak dan bayar apa yang kita telah pun berhutang kepada syarikat tersebut. Semuanya telah dimasukkan ke Jemaah Menteri dan selepas itu saya pasti selepas kerajaan tukar ada siasatan sama ada penyelewengan dan sebagainya, tak ada apa pun sebab saya regularize the contract. Dengan senang katalah, Syaril, ada vendor yang buat kerja untuk kita tak ada kontrak, tak pernah bayar dia pun. Saya masuk, saya kata let's regularize it, we pay for whatever services rendered dan kita ambil alih ownership of MySejahtera selepas itu, termasuk data dan sebagainya. That's what I did. Dalam konteks FWCMS ini, dia tak ada langsung. So daripada tahun 2018, Bestinet ni buat kerja, tak boleh kutip apa-apa fee dan tak ada kontrak langsung. Dan pada tahun 2024, tahun ini, saya difahamkan bahawa Bestinet kata, by the way, kita dah calculate tunggakan bayaran yang sepatutnya diberi kepada Bestinet. Dia ambil saya rasa purata kos bagi setiap PAS itu dalam 100 ke 120 ringgit Malaysia. That's the cost of the PAS. Adalah 1.63 billion ringgit. So please pay up. Yeah. That's what they told the government, which is fair lah. Dia dah buat kerja tu. So dia kata government, we doesn't matter where it comes from, sama ada datang daripada majikan ke datang daripada kerajaan, tapi untuk services rendered is 1.6 billion ringgit. Just cost lah. Just the cost. So what are you going to do about it? So kerajaan, dan kebetulan 2024 tahun ini kontrak tempoh asal itu pun dah tamat. Tanpa kontrak, tempoh asal dah tamat. So dia kata sama ada you bayar ataupun kita melanjutkan kontrak dan you build into the new contract 1.6 enough 1.6 to pay for us for what you did before. Yeah. So lepas perbincangan, perundingan seperti mana yang berlaku dengan MySejahtera, kita ada perundingan before we landed on the price to pay vendor of MySejahtera, samalah. They landed on the amount
1.6 billion built in dan ada penambahan juga 1.6 juta dijadikan 3.2 billion yang saya sebutkan tadi. Right. What is the 1.6 billion additional for? Saya difahamkan adalah dari segi upgrade of the software, dari segi maintenance of the software, pengendalian perkhidmatan software tersebut, architecture refresh dan sebagainya. So anyway, those are the details that were discussed between Kementerian Dalam Negeri, UKAS dan juga Pembendaharaan Kementerian Kewangan bersama dengan Bestinet, dan dia land on the figure of 215 ringgit Malaysia untuk menjustifikasi hutang dan juga untuk menjustifikasi maintenance, refresh dan sebagainya untuk 6 tahun akan datang. Right. That's how they got to the figure. That's how they came to the figure. So saya rasa adil untuk kita bagi penjelasan setelah kita membaca, sebab ada persoalan yang kata ni overcharge, ini tak bayar daripada dulu. Memang tak bayar daripada dulu, dan jumlah fee RM215 ini adalah ditetapkan untuk mengambil kira hutang yang tertunggak sejak 2018 dan juga going forward for the next 6 years. Yeah. So saya rasa, well, you can debate about the amount, but that's what was agreed to by the government lah. Itu yang dipersetujui oleh kerajaan. Okay. Ya, itu yang pertama. Tetapi persoalan di sini, Syaril, is this is a point yang saya rasa penting untuk KS bangkitkan. So bab Bestinet saya rasa clear. Syarikat itu dia hanya buat apa yang perlu dibuat untuk memastikan bahawa dia dapat dibayar tunggakan hutang yang lama dan untuk mengendalikan bagi 6 tahun akan datang. Okay, dah selesai bab Bestinet. Isu dia sekarang adalah siapa yang akan bayar RM215 tu, Syaril. Untuk makluman pendengar dan juga penonton Keluar Sekejap, bila kita ambil pekerja asing ni, dia bukan hanya fee pembaharuan IPAS yang kita kena bayar. Ya, kita kena bayar levy. Ada syarikat-syarikat yang kena bayar levy. Contoh peladangan dia kena bayar RM640 setiap pekerja. Perkilangan lebih daripada tu, hampir RM2,000. Ada kos visa, ada bond jaminan mengikut negara asal, dan juga bayaran processing fee yang sedia ada adalah, kalau tak silap saya, dalam RM125 Malaysia. Ini penambahan sebab sekarang ini, selama ini tak perlu bayar kepada Bestinet, tetapi going forward there's an additional 215. Siapa yang akan absorb 215 ni? Selain daripada kos yang dah saya sebutkan tadi, yang memang ada kos yang perlu dibayar untuk pekerja asing. So ada kenyataan yang saya baca, entah siapa yang keluarkan kenyataan ini. Dia kata bahawa ini adalah no cost to government. Maknanya majikan akan bayar. Tapi saya cek, Syaril, dan ini yang perkara yang perlu dijelaskan oleh kerajaan sekarang, adalah siapa yang akan bayar untuk RM215 ni. Bestinet dah ada kontrak. Tak boleh salahkan Bestinet sebab dia syarikat dah ada kontrak. So bermula daripada bulan ini, saya rasa setiap pembaharuan lesen pekerja asing kena bayar RM215 satu kepala. Siapa yang akan bayar tu? Ada kenyataan yang mengatakan bahawa kerajaan tak bayar, majikan yang bayar. Tapi bila saya cek, Syaril, tidak ada kenyataan lagi daripada kerajaan yang menyatakan bahawa majikan kena bayar. So kalau majikan tak akan bayar RM215 ini, kerajaan kena bayar RM215 ni. Dan saya difahamkan bahawa yang nak tentukan ni, jawatan kuasa ni bukan di bawah KDN pun, dan KDN pun tak boleh disalahkan, tapi mungkin ada jawatan kuasa di bawah Ketua Setiausaha Negara yang nak tentukan who's going to pay for it. Saya risau, Syaril, sebab kontrak dah sign. You cannot stop Bestinet from asking the money because they have a contract already. So bermula bulan November, Disember ni, setiap kali di renew, ribuan pekerja asing ni renew, siapa yang nak bayar 215 ni? So okay, kalau kontrak dah tanda tangani, bermakna dalam kontrak itu dah sebutlah siapa yang membayar kot. No, yang disebut adalah Bestinet collects from the government 215. So government lah, but whether government and obviously. Yeah. Yes, the original suggestion is a clean pass through lah. Yeah. Government ambil daripada majikan 215, dia pass through terus kepada Bestinet. Tapi kerajaan belum lagi maklum kepada industri. Right. And the contract is signed. And the contract is signed. Liability-nya adalah kerajaan. You imagine you are peladangan punya company. You've got ribuan under you. You tak dimaklumkan lagi ni. So takut kos perkhidmatan industri tersebut akan
ditransfer kepada pengguna pula. Sebab additional cost. Sure. So you see where the problem is now. Ataupun kerajaan akan anggap leceh sangat nak deal dengan ni, tak apa kita bayar dulu lah. Dan Bayar dulu nak cari daripada mana? Bila bayar dulu tu dia akan Saya rasa KDN Datuk Seri Saifuddin dia banyak perancangan lain yang dah dia tentukan. Not fair to him to suddenly say, you pay lah, you cari daripada bajet you. So saya rasa jelas, Bastinak dah buat kerja dia sebagai syarikat, dah dapat kontrak, tahniah. Tetapi sekarang ni adalah siapa yang akan bayar RM215 tu. So itu persoalan yang KS lontarkan kepada kerajaan supaya dapat dimurnikan dalam masa yang terdekat. Okay. Yep. Apa lagi? Satu lagi perkara mungkin nak bercakap ialah berkenaan dengan satu berita yang sedikit tular beberapa hari kebelakangan ini. Satu topik yang sebenarnya telah pun kita sentuh beberapa bulan yang lepas. Episod ni ada 2-3 topik yang kita sentuh dah dulu, tapi ada kemas kini sekarang ini, iaitu soal bayaran premium insurans dan takaful perubatan dan kesihatan. Wow, berat. Utusan Malaysia pada 26 November telah melaporkan polisi insurans semakin membebankan, dijangka naik antara 40 hingga 70% pada tahun depan berdasarkan notis yang telah dihantar kepada pengguna dengan alasan bahawa kos perubatan hospital swasta semakin mahal. Ini telah menyebabkan ramai pengguna menamatkan polisi mereka. Latar belakangnya macam saya bagi bayangan tadi, pada Julai awal tahun ini, Bank Negara Malaysia telah mengeluarkan kenyataan bahawa pengendali insurans dan takaful ITO akan melaksanakan pembayaran bersama, co-payment. Ini maksud pembayaran bersama untuk produk insurans bermula 1 September 2024. Pada waktu itu KS dah ulas sedikit sebanyak KJ, iaitu logik dari pihak Bank Negara ni ialah kekhawatiran bahawa kedudukan kewangan syarikat-syarikat insurans ni tidak lagi stabil. Saya ingat saya sebut bahawa dalam syarikat insurans ni dia ada 2 jenis pendapatan. Satu ialah net underwriting income, iaitu apakah yang kita kutip premium dan apakah yang kita bayar bila pampasan diminta kan. Kemudian ada satu lagi punca pendapatan, iaitu pelaburan oleh syarikat-syarikat insurans. Isunya ialah yang pertama itu, net underwriting income tu sudah semakin merudum dan ada kalanya negatif. Yang membuatkan Bank Negara risau kerana syarikat-syarikat insurans ni bukanlah Bank Negara nak membela sangat kot, tapi disebabkan syarikat insurans ni adalah industri yang ada risiko sistem kepada sistem kewangan kita, maka dia buat, idea Bank Negara ialah sekarang ni kita akan mewajibkan semua syarikat insurans kena ada tawarkan unsur co-payment. Maknanya dalam claim itu, kita sebagai pesakit kalau nak claim di hospital swasta, kena ada portion yang kita bayar sendiri, minimum 5%. Dengan harapan bila buat macam tu, maka claim itu mungkin berkurangan, orang tak akan salah guna, ataupun hospital swasta tu sendiri akan lebih berjaga-jaga dalam kos dan charge mereka, sebab pesakit tu sendiri akan cakap, apa sebab aku kena bayar banyak sangat ni? Disebabkan sekarang ni kena keluar poket sendiri dan bukan semata-mata transfer kepada syarikat insurans. Itu mungkin niat Bank Negara. Tapi kalau benar apa yang dilapor oleh utusan ni KJ, mungkin niat tu tak kesampaian, sebab apa yang berlaku ialah polisi tetap naik tinggi, tetapi yang lebih teruk ialah pengguna-pengguna tak boleh lagi nak bayar dan mereka stop terus the insurance policy. Boleh bayangkan dah KJ sebagai bekas Menteri Kesihatan apa yang akan jadi kepada sistem kesihatan awam kita dan sebagainya. Ya, Syaril, itu rumusan yang sangat mantap, sangat cantik dan memudahkan perbincangan kita dalam ruang ataupun segmen yang terakhir, iaitu berkenaan dengan kos insurans dan juga kos perkhidmatan kesihatan terutamanya di sektor swasta. Ini adalah rentetan daripada laporan baru-baru ini dalam akhbar yang mengatakan bahawa polisi insurans dijangka akan naik antara 40 hingga 70% pada tahun 2025. That's what started this lah. Dan rumusan Syaril begitu cantik berkenaan dengan kebimbangan, berkenaan dengan co-payment, kebimbangan di kalangan syarikat-syarikat takaful dan juga insurans yang mengatakan bahawa claim semakin meningkat, dan itu telah menyebabkan satu langkah untuk selaraskan semula premium
kepada pengguna. Syaril, di sini saya risau. Saya risau sebab impian kita di dalam kertas putih kesihatan yang telah pun dibentang di Dewan Rakyat dan juga Parlimen pada tahun lepas. Apa dia? Antara lain, dia adalah 5%. 5% perbelanjaan KDNK, GDP kita untuk kesihatan awam sahaja. Itu tak termasuk kesihatan sistem kesihatan swasta. Ini klinik kesihatan, hospital kerajaan yang hampir 150 hospital kerajaan, hospital awam, ya. Tetapi tak kesampaian. Dia masih lagi, kalau tak silap saya, tak sampai 3% pun. Tak sampai 3% pun, ya. So bila keadaan di mana kita underinvest, pelaburan kita tidak cukup untuk hospital dan juga klinik kesihatan awam, maka dia akan menjadi lebih sesak. Bila hospital kerajaan, hospital awam, klinik kesihatan awam menjadi lebih sesak, rakyat yang memerlukan perkhidmatan kesihatan yang segera, dia tak boleh tunggu untuk jumpa dengan pakar, untuk mendapat prosedur mereka. Dan mereka kadang-kadang tidak ada pilihan melainkan pergi ke hospital swasta. Daripada kumpulan ini ada kumpulan yang bernasib baik sebab majikan mereka mengambil insurans. Majikan mereka membayar premium insurans. Tetapi di kalangan kumpulan ini ada juga yang terpaksa bayar premium sendiri. Ataupun yang paling malang sekali adalah apa yang dikenali sebagai pesakit ataupun patient OOP, out of pocket. Dia bayar tanpa insurans, dia bayar daripada simpanan, daripada pinjaman keluarga, kawan-kawan, dia terpaksa bayar untuk prosedur dan juga perkhidmatan kesihatan sebab tak boleh nak tunggu. Waiting list terlalu lama di hospital kerajaan dan sebagainya. Dan kita kena ingat Syaril, ada dua perkembangan lagi yang membimbangkan. Satu underinvestment, satu lagi overloaded public sector healthcare. Yang ketiga out of pocket expenditure untuk private hospitals. Yang keempat adalah non-communicable disease kita sangat tinggi. Ini perkara yang kita dah bincang. Okeylah, we can discuss how to do it, preventive healthcare, healthier lifestyle dan sebagainya, tapi that takes time. Tetapi dari segi burden kita untuk penyakit seperti kencing manis, hypertension, cardiovascular semakin meningkat, antara yang paling tinggi di Asia Tenggara. Tambah pula adalah masyarakat menua. Jumlah masyarakat kita yang berusia 60-65 ke atas semakin meningkat. Dan kita tidak lagi menjadi a young population tetapi sudah menjadi aging population. So ini semua adalah burden ataupun beban kepada sistem kesihatan kita. Dan dalam konteks tersebut, bila tiba-tiba ada berita yang mengatakan bahawa premium untuk insurans bagi mereka yang mungkin terpaksa bayar sendiri ataupun untuk majikan, contoh majikan kecil dan sederhana macam kita jugalah, cara kita kena bayar untuk staff kita. Premium naik 40-70%, this is a big issue. So untuk kupas isu ni Syaril, saya rasa banyak perkara yang kita boleh sentuh, tetapi dalam tempoh masa kita dah 1.5 jam dalam episod kali ini. Tetapi untuk kita pergi kepada intipati, the crux of the matter, ada dua perkara lah yang saya nak sentuh. Pertamanya adalah soal pengawal seliaan. Ya, pengawal seliaan. Sebab kita tengok ada kenyataan daripada Bank Negara. Kebimbangan berkenaan pelaksanaan penentuan semula harga insurans dan takaful perubatan dan kesihatan. Walaupun agak mouthful, tetapi dia punya point dia adalah BNM telah menghendaki pengendali takaful dan juga insurans, syarikat insurans ini untuk menyemak strategi penentuan semula harga untuk memastikan pelaksanaan yang lebih wajar. Dalam bahasa Bank Negara yang agak formal tu, Bank Negara minta supaya hold on, can you go back and look at your premium hikes lah to make sure they're reasonable. Okay, kita happy lah yang Bank Negara telah mengambil langkah untuk membuat kenyataan supaya hold on, can you make sure that this is not going to be too much of a burden. Tapi kita akan tengok hasil dia selepas ni. Tapi kalau saya nak bagi nasihat kepada Bank Negara,
kalau boleh dalam isu seperti ini, bank negara janganlah keluarkan kenyataan saja. Dia kena ada seseorang yang boleh explain benda ni. Ya, sama ada governor, timbalan governor, whoever, sebab isu ni memerlukan empathy. Orang ramai yang risau tentang soal kos kesihatan mereka. Dan mereka nak tengok bukan faceless statement daripada bank negara, tapi usaha untuk mengatakan bahawa we understand, dan sebagai regulator kepada industri insurans, kita akan pastikan bahawa tidak ada kenaikan yang tidak munasabah. Satu. Tetapi yang kedua, kalau kita tengok kepada kenyataan daripada insurans dan takaful operator ni, Syaril, mereka salahkan antara lain kenaikan harga ini kepada escalating medical costs at hospitals, especially at private hospitals. So di situ bukan lagi tugas bank negara untuk jadi badan pengawal selia. Regulator bagi syarikat ataupun hospital dan juga pusat kesihatan swasta adalah Kementerian Kesihatan. Jadi di sini kita kena tengok kedua-dua memainkan peranan bank negara dan juga Kementerian Kesihatan. Bank negara tanya kepada insurans. Insurans pula kata it's because of the escalating medical costs at private hospitals. That's where Kementerian Kesihatan has to come in. Masa saya berada di KKM, tak sempat habis buat kerja ni sebab saya setahun lebih saja. Kita telah membuka perbincangan bersama dengan hospital-hospital swasta tentang policy pricing mereka. Sebab sekarang ni policy pricing mereka tak berapa bertelus. Dia item base. Dan dia akan letak macam-macam dalam bil tu, sedangkan kita pun tak tahu munasabah ataupun tidak. Sebab itu saya telah mencadangkan supaya satu pendekatan harga di hospital swasta dibuat melalui apa yang dikenali sebagai diagnosis related group. Daripada line item, kita ambil kes-kes secara kumpulan based on case severity, based on the demography of the patients, based on the kemampuan patient itu untuk membayar. So bila kita bakulkan kes-kes ini dan kita bagi tahu kepada hospital swasta, you should only be charging around this amount for these cases, maka rakyat pun tahulah, kalau saya pergi untuk procedure cardiovascular, kalau saya pergi untuk procedure respiratory infection, kalau saya pergi untuk procedure major joint replacement, inilah julat harga yang perlu saya bayar, dan tidak ada itemize. Dia akan itemize semualah, termasuk sarung tangan lah, x-ray lah, itulah, inilah, dan akhirnya kita pun tak faham macam mana kos itu boleh jadi terlalu besar. Dan saya difahamkan di bawah Menteri sekarang, Datuk Seri Dr. Zul pun ada usaha untuk memastikan bahawa DRG ini, diagnosis related group ini boleh dijalankan supaya ada ketelusan di kalangan ataupun di peringkat bil hospital swasta. So itu Kementerian Kesihatan kena buat. Kementerian Kesihatan dan juga Bank Negara Malaysia juga perlu duduk bersama dengan Association of Private Hospitals Malaysia, APHM. APHM is claiming, ini perkara yang perlu ditangani oleh APHM dan juga private healthcare providers, bahawa keuntungan mereka munasabah. They are saying, Syaril, APHM, I know this because I was there, that their margin for PAT, profit after tax, for hospitals in Malaysia is about 9 to 11%, which they say is less than pharmaceutical, less than other industries. So bukan saya nak cadangkan supaya government intervenes in the market, tetapi sangat penting untuk government, Bank Negara, Kementerian Kesihatan Malaysia memahami sama ada margin itu munasabah ataupun tidak. Again, you have to be careful here lah, because we cannot be in a situation where government determines the exact margin. Tetapi melalui pendekatan seperti moving towards DRG, trying to understand better the margins that hospitals are making. Sebab baru-baru ni ada satu kumpulan kesihatan swasta yang mengumumkan the highest quarterly results ever. So the optics of that compared to this, there might be very good reasons why that healthcare group had posted the best quarterly results in its history, maybe through savings, operational efficiency, all of that. Tetapi bila kita sebagai rakyat biasa tengok, tiba-tiba dia punya quarterly earnings the best in history, and at the same time, you are raising insurance premiums. Why?
because insurance companies are saying that costs at private hospitals are escalating. So Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga Bank Negara Malaysia kenalah memainkan peranan untuk make sense of all of this. That's the point that I want to say. Ya, panjang lebar KJ, komprehensif. Saya fikir bila mendengar bahawa PAT, profit after tax, syarikat-syarikat hospital swasta ni sekitar 10%, saya sedikit terkejut sebab mungkin andaian saya seperti orang lain ialah margin itu besar. Maka ada ruang untuk lebih banyak kawal selia, mungkin sebarang tekanan sama ada rasmi atau tidak rasmi diberikan. Ini angka industri lah. Ini industri bagilah kan. Yeah. Although I guess some of these private hospitals are listed. So of course. saya rasa dia orang pun takkan buat-buat cerita lah kot. Okay, katakanlah kita terima 10%, maka kena fikirlah apa caranya untuk masih boleh mengatakan bahawa ada item-item tertentu yang kita tengok di media sosial KJ, harga untuk satu glove yang melampau, harga yang surgical dan non-surgical equipment ataupun cost yang tak ada kawal selia ni, perlu ada kawal selia lah. Sebab mungkin benar bahawa your PAT is low, but kalau saya boleh speculate lah, it's because you have quite a broad free hand on the revenue side yang anda mungkin tidak incentivize untuk really look at your other issues, right? Operational efficiency dan sebagainya. So there is still room for both things to be true. Maybe your PAT is a bit smaller than I thought, but it is still true that there are certain things yang daripada pengalaman saya sendiri KJ, tanpa sebab benda ni personal kan, but we go through private healthcare system. Sometimes saya tengok juga ahli keluarga saya sendiri ada beberapa item yang macam this is really ridiculous lah. Memang berkali-kali ganda daripada kos yang diguna pakai ataupun yang diperlukan oleh hospital itu sendiri. And KJ menekankan benda asas, iaitu kita nak marah kepada Bank Negara. Mungkin nasihat KJ itu benar dari segi cara penyampaian, although I will give credit that Bank Negara these days under this governor, saya rasa is a lot more front-footed in their comms. Sure. So I think Datuk Abdul Ghafur is doing a good job on that score. Cuma ultimately nak marah BNM pun tak boleh, sebab benda ni underlying this issue is the medical inflation. That's what I spoke about. Yang KJ tekankan. So di situ elemen-elemen yang membawa kepada medical inflation dan medical claims, because those are two slightly different things kan. Mungkin kos medical naik, tapi kalau kita baca statement-statement daripada syarikat insurans ni, the claims pun naik juga. So double whammy. Balik kepada benda yang lebih asas lagi, iaitu healthcare, sistem kesihatan, bukan sistem jaga sakit, sistem untuk memanjangkan tempoh kesihatan. Itu yang macam KJ selalu kata, cara kita hidup, cara pemakanan kita, diet kita. So it's even more, lebih luas sebenarnya daripada semata-mata kawal selia terhadap hospital, tapi juga pengaruh kerajaan dan KKM untuk pastikan gaya hidup kita lebih sihat. Saya nak akhiri dengan satu persoalan pada KJ, dan saya pernah baca, saya yakin KJ lebih arif tentang perkara ni, idea bahawa mungkin sudah tiba masanya kita buat macam mana, kita adjust macam mana pun, isunya ialah kekurangan dana untuk sistem kesihatan awam yang memerlukan satu skim insurans sosial. Wow. Untuk makluman semua, secara mudah, basically we all pay insurance. Yeah. Dan itu akan jadi macam KWSP, potong gaji ke potong something, dan atas prinsip yang sama seperti insurance, is a risk pooling and a fund pooling concept yang membolehkan duit itu digunakan bukan hanya untuk pelaburan tetapi untuk sistem kesihatan awam dan sedikit swasta. Itu bukan rancangan Who Wants to be a Millionaire, itu rancangan Who Wants to Lose an Election. Okay. Mungkin bukan untuk episod ini, tapi secara ringkas KJ, okay. KJ pernah fikir tak that you have to go there? Let me address that. But before I address that, saya nak balik kepada hospital medical cost inflation, dan lepas tu saya akan jawab soalan Syaril tadi. Sebab ini saya rasa ada yang baca, ada yang belum baca lagi. Kita boleh letak dalam kita punya show notes link ni. Mark Odell, dia Ketua Pegawai Eksekutif Life Insurance Association of Malaysia. Pada baru-baru ni, beberapa bulan yang lepas, dia telah pergi minor hernia operation di sebuah hospital kerajaan di KL. Hernia operation ni mudahlah, simple procedure dalam 1 malam lah.
So he was charged almost 19,000 ringgit. Okay, tak apa. Tetapi bill tu ada 13 muka surat. Right. Dan dalam 13 muka surat tu dia letaklah line item, consignment supply, equipment, gas supply, imaging. Dan dia kata 3 disposable underpads for 32 ringgit 70 cents. Ear probe cover for 6 ringgit 30. None of it is regulated. So tak tahu. Yeah. Sebab tu saya kata, bila ada keadaan di mana tak ada kawal selia, you really at the mercy of the hospital. You pun tak faham. You baru keluar daripada prosedur, you bayar je lah. Bayar je. So that's why saya harap bahawa di bawah KKM, dibantu oleh MPC dan sebagainya, diagnosis related group ini disegerakan supaya rakyat ada ketelusan. If I'm going for this type of procedure, I'm this type of patient, this is roughly what it should cost. Dan private hospital juga mematuhi kepada sistem yang akan dikendalikan itu. Okay, balik kepada soalan Syahril, siapa yang akan bayar? Okay, so bila saya sediakan kertas putih ini, dan saya tak pernah ceritakan benda ni lah dengan begitu detail, tetapi I had a vision for the white paper. Eventually, satu ketika nanti, kita tidak ada pilihan melainkan kita berhijrah ataupun kita pindah kepada sistem kesihatan awam di mana ia bukan sepenuhnya bergantung kepada pendapatan cukai ataupun tax revenue. Kalau kita tengok kepada sistem yang sedia ada termasuk NHS dan sebagainya, ia sebahagian besar adalah tax revenue driven. Public healthcare system paid by tax revenue. But there comes a point where kita kena minta, seperti mana banyak negara, sedikit co-payment daripada rakyat. Dan dikendalikan oleh kerajaan. It's not private insurance, it's national healthcare insurance. Dan kita minta supaya rakyat bayar sedikit supaya sebahagian daripada itu dapat menampung juga komitmen kerajaan untuk melabur, untuk menambah aset, untuk meningkatkan perkhidmatan kesihatan. But my idea, Syahril, simple. Kita ringkaskan sebab kebatasan masa rakaman, adalah untuk memastikan bahawa kita mencapai 5% dulu based on tax revenue. We get to 5% of GDP for public health expenditure just on tax revenue from 2.5%. So we double it. Dan bila kita boleh buktikan bahawa bila kita meningkatkan sekali ganda perbelanjaan kesihatan awam hanya daripada pendapatan cukai, pendapatan biasa kerajaan, dan there's outcome. It's not just the expenditure, there's outcome. Waiting times come down. Outcomes are better in public hospitals. Kita melihat keberhasilan lebih baik di hospital awam. Kita melihat waktu menunggu menurun. Kita melihat bahawa perkhidmatan dan juga infrastruktur facility lagi mantap, lagi bagus. At that point, then you go to the public and say, look, kita dah meningkatkan daripada 2.5 to 5%. Dan kita tengok bahawa perkhidmatan semakin mantap. Now we are asking you, is it possible that we move towards some co-payment? Rakyat juga bayarlah supaya untuk kelestarian, sustainability dan sebagainya, going forward, government manages it well, but we also contribute. That was my vision for the white paper. Very good, clear. So pastikan we hit the 5% target. And ada outcome tu. And outcomes that come from that, only then you go to the public and ask for more. Yeah. Okay. Yep. Okay, sebelum kita mengakhiri episod ini, saya ingin maklumkan bahawa minggu depan KS akan merakam secara live. Live di mana? Di Auto Show Malaysia yang paling ikonik, Kuala Lumpur International Mobility Show ataupun KLIMS Claims pada 5 hari bulan di MyTech Kuala Lumpur. Jadi dapatkan tiket anda sekarang di klimsclaims.com.my. Anda mungkin dapat memenangi Toyota Yaris. See you there. See you at Claims.